Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita nak bincang modul dulu kini, set 3. Okay, video ni direkod untuk sebenarnya khas untuk belajar Madrasah Arabiah Keluang. Eh, tapi siapa-siapa lah kalau yang terjumpa video ni kalau nak belajar, tak ada masalah. Boleh belajar. Eh, Filenya boleh download kat bawah, kat description. Okay, kita pergi tengok soalan yang kita nak buat hari ni tak semua soalan lah dalam set ni so yang saya list ni lah 3, 4, 5, 6, 8, 9 dan 11 sahaja ok ni adalah kerja latihan kamu so simple je caranya ok pastikan nak buat dulu ok 3x plus 2 tolak 5x per 2 So kita buat apa kalau nampak pecahan So kita akan darab silang eh, Bila darab silang automatik dia jadi Ni bahagi Pindah sebelah dia jadi Darab lah Bila darab sebab dia seorang So dia automatik jadi imam Letak lah dia kat depan So kita selesaikan je macam biasa eh, Sama dengan 2 darab X Tambah 2 darab 3 6 Okey, perhatikan Hati-hati kat sini Ha, ni penting lah ni. Okay, banyak salah kat sini. Kebiasaan pelajar salah kat sini. So, hati-hati kat situ. So, 3x 2 tolak 5x. 2 pindah sebelah jadi negatif 2x. Tolak 6 sama dengan kosong. Okay, kita selesaikan x dengan x. So, ini boleh tekan kalkulator sahaja. Dapat negatif 7x tolak sama dengan 6. Eh, sama dengan kosong. Okey, seterusnya apa yang kamu perlu buat iaitu tekan calculator sahajalah. Eh, kalau reti buat darat silang boleh buat. Eh, kalau tak reti tekan sahajalah. So kita gunakan yang ketiga ni. Eh, tapi kalau guna calculator lain equation kita pakai degree 2 eh. Okey, kita masukkan 3. Yang kedua tu negative 7. Lepas tu negatif 6 Kita akan sama dengan Yang pertama dapat 3 Satu lagi negatif 2 per 3 So kita tulis lah kat situ Negatif 2 per 3 Ok Ok seterusnya pindahkan sahaja naik atas So jadi tolak 3 Sama kosong 3 darab X 3 X Eh, siapa-siapa yang tak tahu, ini darab ni naik atas ni. Darab dulu, lepas tu baru pindah. Okey, ni pertama, ni kedua. Eh, kita selesaikan darab dulu. Okey, kita akan tolak jadi tambah dua lah. Okey, selesai kat situ, kita tulis sahaja. Kita salin balik. So, 3x tambah dua. <coughs> Okey, insyaAllah. Betul. Eh, jangan salah tekan kat kereta dah lah. Okey. Terus kat bawah ni. Okey, pastikan ikut lah. Yang ini tengok ni huruf X. Ini betul lah X. Kadang-kadang soalan keluar huruf M. Jangan kau letak X juga. Ha, eh, nanti salah. Check betul-betul. Pastikan betul. Kat sini markah banyak ni. Eh. Okey, terusnya nombor 4. Eh, kat sini persamaan serentak. So, cara paling mudah untuk soalan macam ni lah Kita matikan pecahan Eh kita nampak pecahan dia per tiga So kita darat semua Tiga eh, Setiap satu tu kita akan darat tiga lah Tulis kat sini lah eh, Banyak kali dah cakap dah Dah tulis eh, Untuk orang-orang yang baru belajar Tulis lah Untuk keselamatan kamu lah okay, 1 satu per tiga darat tiga Tekan kalkulator dapat satu Tambah 6Y Sama dengan negatif 3 Ok, ni kita tulis balik lah Ok, ni kalau tak tahu tulis satu Ok, selesai situ Ok, kalau tengok dua-dua ni eh, uh, Kalau tak ada juga yang sama Kita kena darab lagi lah eh, Tapi kalau tengok kat sini Kita dah jumpa dah sebenarnya yang sama eh, Yang X lah So, caranya mudah Bila dah jumpa sama eh, Untuk yang ni kita jumpa sama kat X lah Okay, tengok kat X Okey, so caranya nak jawab eh, Kamu tengok dia punya simbol depan Ini tambah Ini tambah Okey, bila sama kita akan Tolak Kalau lain kita akan Tambah Okey, ni kena ingat lah Banyak kali dah tunjuk Okey, tambah Ni sama nampak Sama kita ni sama so kita tulis tolak ha, macam tu sajalah 6 tolak tolak 3 dapat 9 Y Ok ni boleh tekan kalkulator Ok cara tekan betul, betul betul lah Jangan main main pula tekan 6 tolak Lepas tu tolak 3 tekan sama dengan ha, Macam tu lah Jadi 2 kali tolak lah sebab depan ni tolak Ok setiap satu tu Lepas tu negatif 3 Tolak Ni 6 lah Sebab tak ada negatif So dapat negatif 9 Kita tulis lah kat situ Negatif 9 ha, Macam tu lah hati-hati lah kat situ <coughs> Okay selesai kat situ Y sama dengan So ini adalah darab Eh ni kalau yang tak tahu Melekat je ha, Dia melekat lah Dia jadi Dia darab sebenarnya So pindah sebelah dia jadi Bahagi Ingat lah Tak susah pun Bila bahagi bawa sahaja semualah Eh ha, Bawa semua ni kalau ni Simbol dia positif kita bawa aje tanpa tukar simbol. Okey. Ha jangan tukar-tukar pula simbol. Nanti jadi salah. Kalau jen, contohlah sini negatif, kamu bawa lah negatif sekali. Okey, selesaikan saja dapat negatif 1. Okey, kat sini dah 3 markah. Okey, lepas tu kita kena selesaikan lagi. Okey, ni dah lain ni. Ni cerita lain eh. Okey, kita sambung kat sini buruk sikitlah. Okey, mana-mana pilih-pilih, pilihlah mana-mana. Nak ni boleh, ni boleh, ni boleh sesepilih so, yang kedua lah 1x-3y sama dengan 6 kita masukkan sahaja tolak 3 y kita gantikan dengan negatif 1 so kita tak boleh tulis macam ni lah kita kena letak kurungan ok kita selesaikan 1x-3 negatif 3, -3 darat negatif 1 positif 3 ok kalau kita nak x sahaja 6-3 sama dengan 3 Okey, Selesai situ lah. Okay. Selesai ni. <coughs> okay. okay Terusnya. Pastikan dapat lah. Buat dulu. Baru tengok. Saya jawab macam mana. Okay. Lepas tu kita pergi ke soalan nombor lima. Okay. Ini soalan isi padu. Eh, ada dua jenis lah. <coughs> Okay, satu silinder, satu ni nama dia prisma. Yang dia beritahu kat sini ni, no? prisma, satu lagi silinder. Tapi ni separuh. Bila separuh tu maksudnya bahagi dua lah. Okay, kita ambil dulu rumus. Yang cara nak jawab memang macam tu lah. Buat, nak jawab ni je terus lah rumus dulu. Okay, silinder. Ha, ni separuh silinder lah. Okey, silinder saja. Umur dia pi j kuasa 2t. Eh kalau separuh kita bahagi 2 lah. Eh kalau letak setengah ke nak bagi 2 ke pun boleh tak ada masalah mana, -mana lah Okey, prisma pula. <coughs> Ini prisma tegak. Prisma ada macam-macam lah. Okey, prisma ni 3D lah. 3 dimensi. Okey, asal usul dia kamu kena tahulah. Eh, bentuk dia macam ni. Ditebalkan banyak-banyak. Okey so asal-asal 2 asal dimensi dia adalah bentuk ni bentuk apa nama dia ni? Trapezium. Eh ni bentuk trapezium. Eh bila dia nak jadi 3D maksudnya dia lapis-lapis lapis-lapis ni, berlapis-lapis sampailah sepanjang 10 cm baru dia jadi 3D lah. Ah ha, gitu maksud 3D. Eh, kita ada pandangan XY dan ni satu lagi Z lah. Okey tu dah cerita lain pula kan. Okay, kita sambung kat sini. So, bila rumah prisma, kita ada rumah prisma luas keratan rentas. Eh, ini rumah prisma lah. Alamak, apa betul ni? Eh, prisma. Rumus dia. Luas keratan rentas. Darab dengan panjang. Okay, ni rumus dia. Okay, so luas keratan rentas kita adalah inilah uh, trapezium ha, eh kena kamu tulis lah trapezium lah eh, trapezium darab dengan panjang panjang adalah 10 lah eh conteng lah sikit kat situ ha, ni panjang tulis lah 10 kat situ eh macam ni tadi setengah pi j kuasa 2 eh kamu bentang lah lah. ini dia beritahu apa ni Diameter eh Tengok kat situ bawah Diameter 14 Diameter ni penuh Hujung ke hujung eh, Tapi bila kita nak tahu Jejari sahaja Kita bahagi dua lah eh, Tak payahlah Kau tulis bahagi dua Kau lah terus tujuh ha, Ni tahulah So jejari dia adalah 7 Nanti kita kuasa dua lah Ikut rumus Tinggi dia pula Eh, tinggi kalau ikut gambar, tinggi sinilah. ni tinggi. Dah dibaringkan, inilah nama dia tinggi. Eh, dia dah baringkan. So tinggi dia adalah 10 ikutlah bawah ni. So sini adalah 10. Uh, tekan jelah kalkulator. Pi okey 22 per 7. Okey tekan sajalah ikut apa yang dia bagi. Okey so selesai kat sini ni nanti kita masukkan jap lagi eh, baru nak tahu overview saja kamu nak tahulah cara ringkas saja ok so trapezium kita sambung balik kat sini eh, kita dah tahu rumus-rumus dulu semua baru kita boleh kira lah ok trapezium rumus senang 1 per 2 darab A tambah B darab dengan tinggi ok ni rumus dia trapezium A dia di mana A tak kisahlah atas bawah biasa orang terlihat atas ni A bawah dia B Ha, oh, macam tu lah. Okay, tinggi dia punya ni tinggi. Okay, 10 ni panjang eh. Ha, jangan silap pula. Eh, darab dengan panjang. Okay, selesai lah. So, A tadi berapa? 14 kan? Ha, ni 14A ni. Ha, Conting kan sikit. Ni 16 tinggi dia Oi oh, tinggi ah ha, tinggi kena cari. Okey tinggi tak tahu ah ha, ni. <coughs> Okey. So dia tanya tinggi kat sini. Tinggi PS. Eh tinggi PS lah. PS ni maksudnya inilah tinggi PS. Ni ni kita tak tahu. So kena carilah. Okey so panjang sikitlah kerja ni. Okey kita selesaikan dulu yang A. Ni eh, kita jawab yang A kat sini jugalah kita tulis ok, rumuh tadi setengah darab dengan 4J, kuasa 2 tinggi, setengah darab 22 per 7 darab dia jari, jari tadi 7 7 kuasa 2 darab dengan tinggi dia 10 ok, saya percayalah kamu boleh tekan kalkulator sahaja hmm, tekan je lah kan 1 oh, ini kena matikan dulu ni satu bahagi dua Atau satu per dua eh, Sebahagi sebab Kalkulator saya ni rosak sikit Tujuh kuasa dua Darat sepuluh So dapat tujuh ratus Tujuh puluh <coughs> Kat situ lah Dah Okay siap lah Itu A Okay B pula Ha, ini selesai lah. Sebab dia nak separuh silinder kan tengok soalan. Dia tak nak semua dulu. Okey, yang kedua ni baru dia nak semua. Okey, bila dia kata tinggi, maksudnya dia automatik dia akan bagi keseluruhan lah. Ha, macam ni. Gabungan pepejal. Adalah 1970. Okey, so kita dia kena gabung lah. Masuk gabung maksudnya separuh silinder dengan tadilah Prisma. Yang ini pun dah panjang kan Okay. Ok so sambung kat sini je lah Senang kat sini lah Dah tak muat dah ni Okay setengah darab dengan 14 Yang eh, kita tadi tengok ambil 14 Tambah pula dengan 16 Yang bawah ni B Tinggi dia tak tahu kita tulis T Darab dengan panjang eh, Ketebalan yang tadi kita berlapis-lapis berapa banyak lapis kat sini ada ha, dia berapa lapis lah sepanjang 10 cm so gitulah oh ni dah bercampur dah ni kau faham tak faham je lah kan kena faham juga lah macam mana kan walaupun menyengit macam ni ok so kat sini selesaikan lah setengah darab dengan 14 tambah 16 dapat 30 ok T ni darab. Ha, darab bila darab boleh pindah-pindah je lah. Aku letak je lah 10 kat sini. Ha, macam tu lah. Sebab darab. Eh kalau tambah lain. Tambah kita tak boleh lah main letak-letak pindah-pindah gitu. So selesaikan saja Setengah darab 300 dapat 150 T. Okay. Eh, kalau nak mudah lagi lah. Kalau nak mudah, kalau nak nama apa semua. Kamu namakanlah dia sebagai. Ha, ni A. Ni B lah. Ha, kita namakan gitu je. Ha, senang lah. So, tadi A kita dapat. 770. Kan, sepau sinda. B pula. Ha, ni yang terbaru ni B. Ha, ni B. Ha, gitulah. lah. So B dalam T Sebutan T eh, 30 darab 10 darab 300 Bahagi 2 100 setengah T Darab T memang letak T lah Bukan tambah T T lekat Sebab dia darab ha, Macam tadilah Kalau melekat maksudnya darab lah Kat situ Okay, so dia kata gabungan dia adalah 1970 Okay, kita nak jawab ni Maksudnya gabungan maksud A tambah B lah tadi Sama dengan 1970. 70 A tadi 770 B pula 150 T Ok kita ambil sahajalah Yang tadi kita dah kira tadi 1970 So kalau dah kat sini senang lah eh, Kita tengok ada huruf T Ada nombor-nombor So kita staykan sahajalah huruf T Ok 1970 770 tolak lah Jadi tolak lah pindah sebelah Okey, ni kemungkinan guna tahulah. kalau ada ah, yang tak reti juga ke, ni tambah pindah sebelah dia jadi tolak ha, Itu paling simple lah cara Okey, so bila tolak dapat seribu dua ratus ok tolak lah tekan kalkulator kalau rasa tak yakin Okey. satu sembilan tujuh kosong tolak tujuh ratus tujuh puluh dapat seribu dua ratus Lepas tu 150 pindah sebelah dia jadi bahagi. Ha, tekanlah. Saya tunjuk je ni. So akan dapat 8 kat situ. 1200 bahagi eh. Eh ni banyak kali ni jumpa ni. Eh dah sebelum-sebelum ni kita tunjuk dah dia bila melekat dia darab. Eh kerja kamu bawa je pergi bawah. Settle masalah. Okey, selesaikan dapat T sama dengan 8. Okey, habis tu. Tinggi dia adalah 8 lah. Logik lah. Ha, tengok juga logik tak logik kan. Jangan tiba-tiba 80 kat sini. Ha, ada something wrong lah tu yang salah. Takkan sini 80. 8 logik lah. Ha, logik. Eh, kalau ada nombor yang pelik-pelik, ha, tak payah terima lah. Maksudnya, adalah tu jalan kerja salah kat mana eh, Kamu terbahagi dua dulu ke Baru tolak ha, Macam tu lah Kena semak lah balik Pelan-pelan lah buat ni Step by step Ok Selesai tu Kita pergi sebelah Nombor berapa tu Eh hey, Habis lah Mana pula lah ni Oh tak ada ni Jalan kerja dia Ok kita pergi nombor enam Ah, tak maaf lah Ni nombor lima Sebelah tu jalan kerja dia tapi kita dah conteng kat sini Eh, mana pandai lah kamu ambil eh Mana jawapan dia Ok, nombor 6 Ok, ini format dulu punya Lama KBSM Eh, tapi Boleh, kita boleh guna lah Sebagai latihan ni ringkas lah eh, Kalau nak yang belajar yang baru Panjang sangat Nanti tak tak termampu nak terima semua dulu Lek-lek dulu eh Okay, lengkapkan setiap penyataan dengan kuatian semua atau sebilangan. Okay, simple. Faktor bagi 4 adalah faktor bagi 10. Oh, ini kena jawab lah. Faktor 4. Tapi itu faktor 10. kena oh, jawab lah gitu. Kena list kan lah. Eh, faktor ni terbalik daripada gandaan. Eh, kalau gandaan, macam CP lah. Ada dua je. Dia ada terbalik dua je. Gandaan. Dia ada CP. Gandaan tiga maksudnya CP tiga. Tiga, enam, sembilan, dua belas. Begitulah. Okey. Satu lagi nama dia faktor. Ini ha, kalau ganda maksudnya kita darab lah. Eh, kalau faktor. Terbaliknya adalah bahagi. So bahagilah. Empat boleh bahagi dengan berapa? Satu. Dan lah. Kan. Satu darab empat. Lagi. Dua darab dua. So nombor yang kita ada. Faktor dia adalah. Eh, kalau tak faham juga. Okey. Contohlah ni. Kalau pening kan ni. Sebab ni darab. Kita cerita bahagilah. Ha, kamu tulis ikut bahagilah. Empat bahagi dengan berapa boleh? Satu. Empat bahagi dengan berapa boleh? Dua. Empat bahagi dengan berapa? Empat lah. Okey. Selesailah. lah. So nombor ni nombor ni adalah 1 2 4. Ah ha, gitulah. Okey cara nak ingatlah dengan gandaan. Sebab dia terbalik saja. Dia boleh bahagi dengan berapa? Itu saja yang kamu kena ingatlah. So 10 bahagi dengan berapa? 1 confirm lah. Nanti panjang pula kan. So kita ambil yang ringkas saja. 10 bahagi 1 boleh dapat 10 bahagi 2 boleh 10 bahagi 5 ataupun 10 bagi 10 ha gitulah so 1 2 5 10 <coughs> okey so inilah dia punya faktor dia eh kamu kena tengoklah inilah faktor ah ha, bukan yang panjang-panjang ni ni kalau dah mahir tak ada masalah kamu list je terus faktor 4 1 2 4 Okey, faktor 10 1 2 5 10. Ayah Mahi dia tahulah CP. Ayah Mahi tu maksudnya apa CP lah. Dia boleh darat dengan berapa dapat 10. Okey, kita lihat kan. So dia tanya semua ke sebilangan. So jawapan adalah. sebilangan, tak semua ada kan. So kamu tulis lah situ sebilangan. Kan. Ah, selesai. Okey, seterusnya premis hujah semua nombor berdana boleh dibagi tepat dengan dirinya dan satu. Tujuh boleh dibagi tepat dengan dirinya dan satu. Okey, simple sahaja. Eh, kalau ada perkataan depan, semua ke ada perkataan jika, maka. Kau potong je lah siap-siap. Okey, semua. Lepas tu ada satu lagi jika, lepas tu maka. Ah ha, ni kamu potong je lah. Ha, gitu. Okey. Ingat tu je dulu. Okey, seterusnya. Kita akan potong ikut mana yang sama lah. Boleh dibagi tepat dengan dirinya dan satu. So kita potong. Okay. So kalau tengok kat situ yang tinggal adalah. Nombor perdana. Satu lagi nombor tujuh. Tinggal susun ayat je lah. So jawapan dia adalah. Tujuh adalah. Atau ialah nombor perdana tu je lah 7 okay, tujuh adalah nombor perdana tujuh ni lah kita cerita yang khusus dulu baru umum lah bukan nombor perdana adalah tujuh tak semua nombor perdana, nombor dia tujuh tujuh adalah nombor perdana so ayat bahasa Melayu tu kena betul lah ok, terusnya kita pergi kat sini kesimpulan umum Okey, ini simple saja. Eh, Macam-macam sebelum-sebelum ni kita buat. Eh, potong dulu mana yang ada satu line dia. Eh, Kadang-kadang dekat belakang. Kadang-kadang dekat depan. Okay, so bila dah potong, kita tengok mana yang sama. 3, 3, 3 kita tulis 3. 1, 2, 3 berturutan kita tulis N tolak 1, 2, 3 juga kita tulis N lah ok sebab dia nombor sama eh, kalau sini nombor lain adalah berubah ok, itu contoh lain lah. Tak ada cerita kat sini kot. Okey, di mana N sama dengan 1, 2, 3, titik, titik, titik. Tiga titik eh, pastikan. Okey, uh, ha, kalau keluar soalan macam ni dah dua markah lah. Ha, gitulah. Kita ikut nombor dia, nombor 1, 2, 3. Kita ikut sajalah Ok, terusnya nombor 8 Okey 8 kebang kalian Okey ada box P ada box Q kita ambil daripada P satu ketul lepas tu kita ambil lagi seketul daripada Q seketul eh sekeping Okey sekeping daripada P sekeping daripada Q So kat sini kita ada ambil dua kali lah. Yang pertama kita akan ambil Dua, tiga, empat, lima. Okey, kita jarakkan sebab kita nak buat nama dia graf, eh, garis gambar raja pokok. Okey. So, dua. Contohlah kita ambil dua. Kebangkali yang kedua yang kita akan dapat antara T, E, A lah. So, kita pecahkan saja. Eh. Apa ni? Silap. Okey, T. Satu dapat E berapa? E. Dapat A. Ha, itulah. So, ini yang kedua lah. Ha, oh, ini dah sengit lah ni. Ha, oh, dia ikut pen dekat mana lah. Kalau dapat tiga, mungkin boleh dapat T, E, A. Ha, ambil lah. Tulis lah semua eh. Macam tu lah cara nak jawab. Okay. Kebang kalian. Okay, soalan nak tanya dengan menyelaraikan sampel dan eh, bila dia kata senaraikan sampel, maksudnya kamu kena senaraikan lah. Yang ni lah. Eh, tapi kamu tak boleh tinggalkan macam ni sahajalah. Nanti salah. Tak dapat markah. Kan tak salah. Tak dapat markah. Kamu kena tulis lah. 2 dengan T dapat 2T. 2E, 2A. Kena list kan? Tak apalah. Nak buat macam mana. Tak susah pun. Cuma panjang sahajalah. Tak ada habis pun dapat pen tu kan? 5 E 5 A Okay Settle itu So inilah dia punya jawapan Untuk Senarai sampel lah So kita boleh susun ikut berturutan Secara Mengufuk ke Ataupun biarkan saja macam ni Tak ada masalah Okay So Sepilih untuk tinggalkan sajalah ha, Sebab saya pun bukan rajin sangat selalunya Okay kita biar je Yang ni insyaAllah betul Okay, kita akan jawab satu kad nombor perdana dan kad berlabel vokal dipilih. Okey. Yang pertama dia nombor perdana dia nak. Lepas tu dia nak vokal. Perkataan tengah-tengah dia dan. Kena ingatlah, bila dan maksudnya mesti ada dua-dua. Dan kebiasaan jawapan mesti sikit. Ha, jawapan mesti sikit. Sikit je sebab dia nak dua-dua Serentak Dia tak boleh kiri ada, kanan tak ada tak boleh lah eh. Dia kena serentak Ada nombor penana Satu lagi ada vokal se Sekali jalan So kita tengok kat sini Nombor perdana dan vokal lah Nombor perdana pun nak kena listkan dululah Eh takut Takut-takut dah lupa Nombor perdana kita list dulu Eh contoh atas ni lah eh Nombor perdana Ini banyak kali ni orang tanya ni Ok nombor perdana Pastikan ingat lah Nombor perdana dia akan bermula dengan nombor Genap ha, So nombor genap Takkan kosong So dua ha, Macam tu lah ingat Ingat lah macam mana kau nak ingat Ingat lah Bermula Apa kali ni Bermula genap. lah. Okay. Kita akan mula dengan nombor genap lah. So, dua. Tiga. Yang tak boleh bahagi dengan nombor. So, kalau apa sipir tahulah. Okay. Eh, sembilan mana ada. Okay. Kita akan tujuh. Lepas tu sebelah dan sebagainya. Okay. Boleh listkan sedikit lah. Sebagai latihan. Yang eh, biasa latihan kita akan buat. Listkan sampai tiga puluh. Listkan sampai lima puluh. Biasa buat nanti ingat lah. Cuma biasanya... Pelajar aku lupa kat depan ni saja. Eh yang depan ni lah Dia nak letak satu ke Nak mula dua So cara nak ingat senang Inilah Key point dia lah Bermula genap Okay so nombor, Misi nombor perdana Lepas tu vocal Okay nombor perdana Dua ni adalah nombor perdana Okay kita kan sajalah Sebenarnya so, kena contoh tempat lain ni eh tapi conteng nak sini kan dua dan vokal eh tak aku lupa eh. Kan? dia nak dengan vokal sekali sini lah okey vokal tu maksudnya a e i o u lah okey so dia mesti serentak dia ada dua dua lah nombor perdana dan vokal dua e betul 2A betul 3T tak betul 3E betul 3A betul eh ni nombor perdana ni vokal nombor perdana Vokal lempat dah bukan nombor perdana ok tu 4 sahaja 5T T ni konsonan 5E dan 5A lah so ada 6 so bila keluar soalan macam ni kita tak boleh tick sahajalah eh, 6 nanti jadinya so apa yang kena buat kita salin balik lah 2i 2a eh bukan jahanam maksud ya, tak dapat makalah okey minta maaf lah bahasa saya memang macam ni okey okey selesai ada 6 6 so 6 ada 6 so 6 perkan dengan keseluruhan So, ada berapa ni? 3, 6, 9, 12. So, ada 12. So, 6 per 12. Atau kecilkan 1 per 2. Okay, selesai. A lah. <coughs> okay, sikit lah tu. 6 per 12. Okay. Selanjutnya, kita pergi ke yang bawah ni. 1 kat nombor gandaan 2. CP2 lah 2, 4, 6, 8 Atau eh Konsonan eh, Selain A, U, I, U lah Okay, so Atau bila atau tu maksudnya Salah satu ada pun cukup Maksudnya kalau dah ada depan Contohlah ada nombor 2 Eh belakang ni Dapat vokal Kita terima juga sebab nama dia atau Eh atau Okay, so pakai pen merah lah. Okay, kenaan 2. 2, 4, 6, 8 So, semua yang ada 2 kita ambil lah. Eh, cukup ambil 2 sebab dia dah cukup. Sebab dia atau nama dia kan. Ambil, ambil, ambil. Ganda 4 kita ambil. Eh, ganda 4 kita ambil lah sebab dia CP2. Okay, kita ambil dulu 3, 3, 6. Lepas tu yang ada konsonan. Okay, ini 3, ini bukan gandaan 2 Tapi dia konsonan, kita terima lah Ok, i bukan ha, Ni 5 ni bukan gandaan 2 Tapi dia ada konsonan Yang ni bukan gandaan 2 Dan dia bukan konsonan Dua-dua ha, bukan, so tak payah ambil lah So ada berapa, so 3, 6, 7, 8 So kamu kena list kan lah Semua tu 2T, 2A Okey, Adik ni lah. Pelan-pelan. Jangan. Jangan. Laju sangat. Nanti kan salah pula kan. Jangan tertinggal eh. Sayang lah. Markah. Eh. Walaupun. Tertinggal satu. Automatik terus salah lah. Semuanya. Sebab markah tak banyak kat sini. Okey, Selesai kat situ. 3, 6, 7, 8. Check balik. So ada 8. Dia mesti nak kebang kalian eh. Eh, soalan tanya ke bank kalian. Eh, kalau ni list kan nama dia. Eh, bila nak ke bank kalian, kita kena bahagi dengan total semua. Total semua ada 12. So, kecil kan. Bahagi dengan 4. So, dapat 2 per 3. Kalau tak yakin, calculator lah. Allah. Oh, wow. Okey, selesai. Situ. Lepas Lepas tu. No lagi Ok, nombor 9 Ok, OPQ OPQ adalah sektor melatan berpusatkan P Ada kat sini lah So, maksudnya ni pusat dia Ni kalau kita lukis gambar kalau tak nampak ambil pensel. Kau lukilah bagi nak faham. Ha ni cerita dia. Okey. Ha ni gambar dia. So ini nama dia Jejari Jari. Kalau tak nampak. Okey, kalau tak penuh pula kan gambar kat sini. So ini adalah jari, -jari lah. So sini 14. Eh baca kat sini lah. OP sama dengan 14. So ni jejari Ini pun tadi jejari lah Sama lah sebab kita boleh pusing bulat okay, O oh, P Q 60 darjah <tuh> Ok kat sini 60 darjah Ok say say Lagi apa Ok habis tu kat situ So sini satu ada tulatan besar. Ini kalau kita bulat. Ini kalau bulat. Ha, kalau rajin bulat lah. Ha. Kalau tak nampak juga eh. bulatlah. bulat lah. So sini adalah jari. Nah eh, kalau tak nampak. Eh, bila mula-mula belajar kau conteng je lah. Eh, tapi bila kau dah biasa. Kau dah tahu dah ni. Oh ni jari ni 14. So sini pun. 14. Kita nak kena pasti dulu kat mana benda tu. Okay, ini bulatan separuh bulatan. So, bila separuh bulatan, ini berapa darjah? 360 bahagi 2 dapat 180 darjah separuh kan? Okay, insyaAllah lah kamu tahu. Okay, so kita dapat dah. Ini ada bulatan, ada jejari. Ini ada bulatan kecil, 60 darjah. Jejarinya jejari 14 juga. Sama. Walaupun nampak benda ni kecil, eh, tapi sebab dia tak ambil banyak. Dia ambil pecahan yang ringkas sahajalah. So, nampak macam kecil tapi sebenarnya sama je ni. Jari, Jari dia pun besar sama. Okay, so kita jawab perimeter dan luas. Okay, bila dapat soalan macam ni, jangan lupa lah. Okay, tulis rumus dulu. walau apa jadi pun. Okay, luas. Eh, cari luar bulatan. So, pi j kuasa 2. Yang ni perimeter. Perimeter, maksudnya kita akan guna lilitan lah. Rumuh ni je kita pakai pun, lilitan. So, cari kat depan. Kalau ada 2 pi j, pakai ni sajalah. So, untuk A pakai atas. Untuk B pakai bawah lah. Kita tak berubah. Jangan terbalik lah. Bila terbalik, semua pun salah lah. Okay, perimeter, kawasan berlorik. So, berlorik. Conteng ni perimeter berlorik eh perimeter maksudnya keliling yang berlorik ni pergi ke sini eh keseluruhan lah sepau bulatan tu lepas tu masuk dalam 14 ok ni kita tak tahulah ok 14 kita tahu lepas tu pusing kat sini tahu tak sini sini pun tak tahu Lepas tu kita masuk lagi sampai hujung sini. Sini kita tahu lah 14. Nah, ha, macam tu lah. So kena detect lah kat mana kita tak tahu. So kat dua tempat yang kita tak tahu tanda soal ni. So kalau sebiarkan macam ni lukisan dah habis ni. Tak nampak apa ni. So sepadam lah. Itu dalam bayangan kamu lah. Okay. So tanda soal dan tanda soal di situ lah. So itulah kerja kamu Dua tempat yang kamu kena cari Lepas tu keliling sajalah tambah tadi Okay, so kita cari A Eh kita namakanlah. Tak payahlah, namakan lah Tak payah lah namakan SRQP tak payah Ambil yang simple saja. Okay, kita namakan A Yang ni kita namakan B Ambil yang simple saja. huruf Eh, tak payahlah namakan O-P-Q O-Q ada orang namakan macam tu Tak perlu pun sebenarnya Ok ambil yang ringkas saja Mana yang kau senang ambil Ok so kita ambil A dulu A ni kita tahulah eh, Kalau tak kerti Ok lah gambar dia Kat situ sikit Ok A ni besar kan Ok So sini 180 darjah Jari, -jari dia 14 Itu nah, ha, ringkas je So kita akan carilah rumah tadi pakai rumahnya A. Kalau bila A, kita akan pakai 2 pi j. Okey, kita letak saja rumah 2 pi j. Eh tapi bila dia soalan macam ni, dia mesti tak penuh lah. So letak darjah dia lah. Sudut dia letak automatik terus kat depan. 180 per dengan sepenuhnya 360. Kita pakai turun nisbah lah. So 180 per 360. Jari dia 14 darap lah kita darap saja. <tuh> ok simple lah ok tekan kat saja. sahaja satu lapan puluh bahagi satu lapan puluh satu per dua lah Ayuh, tunjuk lah kan nanti kan kau ni kan cahaya kan mana dapat satu per dua ni se? kau tanya aku pula ok bahagi tujuh darab dengan empat belas Okey kita akan dapat 44 kat situ. Okey so tulislah kat sini 44. Okey betul B pula. Ah ha, begitulah hidup kamu. Eh seterusnya eh. Kita carilah B. Eh kalau tak boleh bayangkan B ni macam mana so kita buat apa? Kita lukislah. Okey, so sini 60 darjah. Sini kita tak tahu je jari dia 14. Okey, panjanglah sebab tulisan besar. Eh, kalau tak tak adalah apa -apa ada pulak ni apa benda pula ni bunyi-bunyi ni. Okey, teruskan saja. So 2 pi je. Sudutnya letak depan 60/360. So, siapkanlah sama je eh benda sama je Je jari dia 14 Ok tekan saja kat kereta Enam puluh bagi tiga atau enam puluh bagi boleh per boleh ikut mana kamu nyekak eh sama je semua ni okay empat puluh empat per tiga perpuluhan kan empat belas poin enam tujuh Okey tu B. so, bila kita tanya perimeter so, kita tambahlah 14.67 ah ha, tulislah kat sini 14.67. So kita kelilinglah 44 tambah 14. tambah lagi dengan 14.67 eh, kita ukur eh, keliling 44 14 14.67 tambahlah sekali 14 ok, bertengah liter jangan salah lah nombor macam senang nak tengok kan ok so bila dapat macam ni jadi, jadikan decimal 86.67 ok itulah jawapan dia ok untuk soalan macam ni 3 markah ha, memang nampak macam sikit lah jalan kerja macam panjang eh, tapi bila dah biasa buat dia dia macam automatik eh, kamu terus tahu oh ni jari macam ni oh ni ha, itulah, sudut dah letak depan ha, ni ini kena tahulah letak sudut depan Kalau tak letak sudut Maksudnya kamu nak kira bulatan penuh right? Eh, jarang kalau soalan macam tu okay, Soalan akan sikit-sikit lah Sudut dia Okey, Selesai itu. InsyaAllah lah Bila buat latihan banyak Nanti kamu akan ingat lah ha, Ni semua nanti di bawah minda sedar kamu saja. Okey, terusnya kita pergi ke luas kawasan Belorik. So bila kata-kata kawasan berlorik maksudnya K yang berlorik sajalah. So besar tolak yang kecil lah. Besar ni saya namakan dia huruf. Nama ha, huruf apa ni? C eh, saya namakan. Nah ha, ni C besar ni. Gemuk ni yang paling besar, tolakkan dengan D. Yang putih ni. So bila kita tolak Kita dapat lah terus yang belurik, ha, Macam itulah Kita ambil sebahagian ni untuk dimakan So bakinya tu Itulah bakinya Okay so Sama je Simple je Okay kamu nak buat lukisan boleh ha, Kalau saya so, memang suka buat lukis lah Saya rasa macam Mudah nampak sikit Okay. Satu lagi D 60 darjah 14 Ok kita pakai rumus Jangan jangan salah Jangan rumus yang tadi So untuk luas kita pakai Pi J kuasa 2 Ada berbeza rumus sahaja biasanya Kebiasaannya Ok terus letak sudut ke depan Ha gitulah stepnya Biasa uh, perik, uh, luas lagi senang Dia lagi ringkas lah So, kita akan tolak. Kiralah satu-satu ni. So, 180 per 360. Darat 22 per 7. Darat jejari 14 kuasa 2. 60 per 360. Darat 22 per 7. Darat dengan 14 kuasa 2. Macam sama je kan. Ok, so tekan lah. 180 bahagi 360. Darat. jadi so, dapat 308 ok, kat sini pula Wah, wow. 60 ok, nombor sama 10267 So apa yang kita perlu buat adalah Tolak tadi ya. Eh. So C tolak D lah okay, kita ambil sahaja 308 tolak 102.67 nak tulis yang macam ni Tapi ni wajib lah Ni kena wajib eh Ni wajib tulis Macam mana nak dapat jawapan Bukan main ikut Suka je tak tahu jawapan Macam mana kau buat So kena tunjuk lah Walaupun Realitinya kamu tahu kan tolak lah apa lagi kan mana dapat tapi memang soalan macam tu lah untuk pemakaian memang kena tunjuk jalan kerja ni ni wajib lah eh bila ada yang ni baru ada yang ni lah yang kedua ni eh sama dengan perimeter lah tak boleh lah tiba-tiba lah, 86.67 mana datang hmm. Okay so kena tunjuk yang atas ni dulu baru dapat yang bawah lah. Okay tu cara jalan kerja lah ha, nah, ni kat sini saja dah dua markah ni berdua markah Antara satu betul, satu Ni sama samalah. Antara A dengan B, salah satu betul je dah cukup dah. Dapat satu markah. Eh, lepas tu kau tambah. Dapatlah jawapan dia selesai. Okay, B. 205.33. Okay, kalau ikut logik lah. Ha, ni ikut logik pula kan. Ni tadi perimeter lah 86. Biasa luar dia banyak. Eh, dia beratus lah biasanya Okay selesai tu Okay yang ni kita skip eh, ni bila Kamu dah berkembang sikit nanti Saya akan tunjuk lah Okay ni kita pergi last sekali Untuk soalan metrik Okay soalan metrik ni Nombor sebelah ni dia ada macam-macam cara nak, nak jawab soalan ni Okay yang paling simple lah Dia ada banyak cara eh yang paling simple adalah kamu kena tahulah ini soalan apa. Okey ini nama dia matrix identity eh. Ini tak belajar lagi ni. Kalau sekolah saya lah. Okey identity. So bila identity maksudnya dia mesti matrix matrix biasa dia darab dengan matrix bukan luar biasa lah. Metric Song Sang nama dia. Okay. Ingatlah. Itu baru dapat metric identity. Okay. Sekali lagi ulang. Dia mesti metric yang biasa, yang normal. Lepas tu dia jumpa dengan yang Song Sang dia. Baru dia dapat identity dia ni. Eh, kalau macam ni, kalau kita tengok kat sini, yang normal macam mana normal? Normal maksudnya yang ringkas yang tak ada yang pelik-pelik urup lah pecahan eh kalau songsang kamu tahulah rumah songsang kan kan 1 per AD tolak BC dan sebagainya tu kan D A negatif B negatif C ok ni cara hafal kena tahulah ok ni songsang nampak songsang ni songsang ni bila songsang dia macam ada ada pecahan macam payah lah dia tak normal lah Bukan yang biasa-biasa Nama pun songsang sorang Okay So yang biasa kalau kita tengok yang ni ada dua Yang kalau tengok ada dua bahagian eh Kat sini lah kalau saya pecahkan Kiri Satu lagi Kanan eh, eh Kalau kamu tengok mana yang songsang So sebelah kiri ni lah Ni sebelah kiri ni songsang eh, Sebelah kanan ni adalah Yang biasa Normal lah Okay, boleh? Yeah. So, ni biasa. Okay. Tu cakap ada banyak cara. Salah satu cara adalah kamu darab je macam biasa. Kamu darab lah setiap satu ni. Ni masuk darab. Buat kaedah Roku apa semua kaedah tu. Panjang lah. Memang panjang. Tapi boleh dapat. Tapi kadar kebangkalian dia susah sikit lah. Untuk betul. Takut kamu salah dia punya kaedah kan. Pindah sebelah pun salah. Habislah tu sekejap lagi. Sebab ni ada main nombor-nombor ada huruf. Ha, sebab ada anon yang tu payah sikitlah. So cara nak mudah ambil yang biasa. Okey kita ambil yang biasa. So, pusing pusing cakap apa sini ni kan. Okey ambil je yang biasa. Okey kita jadikan dia songsang. Okay, itu je cara dia paling simple lah. Lepas tu bila dah dapat songsang nanti kita bandingkan dengan yang ni lah. Ha, itu je cara dia. So kita akan uh, kita akan buat songsang. Okey, kalau tak reti tulislah. Ini huruf A, ini huruf B, ini huruf C, ini huruf D. Kalau tak reti. Eh, tapi kalau dah biasa kau tahulah. 3 dengan negatif 2 tolak sebab ada rumus tolak. B negatif 4, C dia adalah 1. Okey, selesai. Okey, yang ni terbalik saja. Okey, seulang balik. Kat sini macam mana cara nak ingat? A dengan D kita swap. Eh, ni swap. A kita swipe saja atas pergi bawah, bawah pergi atas. Lepas tu B dengan C kita stay tapi kita letak negatif. Tu cara nak ingatlah. So kita akan swipe lah. Eh, kalau tak tahu swipe tu apa, boleh buka kamus lah. Okay, negatif 4 kita stay tapi kita negatifkan dia lagi. So dia jadi positif lah. 1 dia jadi negatif. Okay, simple gitu. Kita selesaikan negatif 6 tambah 4 So, negatif dua. Satu per dua. Okey, selesai. Okey, bila dah selesai, ah, boleh tengoklah kat situ. Ada pun jawapan. Okey, tengok ni kat sini. M. M. Apa lagi nak Apa lagi ni? Okey, K. K nampak yang kat bawah tu ok kat sini negatif, ni positif eh ni positif tapi sini negatif so kita ambil sekali lah dengan dia punya negatif lah ok kita bandingkan eh beza ha, macam tu lah cara nak ambil dia ok so kita tulis saja kat situ M dia negatif satu. K dia adalah di kat bahagian bawah sahaja negatif 2 okey itu cara dia lah dan eh, kadang-kadang soalan 1 per K ni, ni soalan ni lah 1 per K satu lagi soalan kadang-kadang dia tulis K sahaja dia tak ada 1 per so bila kalau K sahaja kamu ambil lah semua ni negatif 1 per 2 ok begitulah soalan macam-macam ada kat dunia ni So, kena tengok lah. Betul-betul. InsyaAllah lah. Bila buat latihan selalu, nanti kamu akan nampak. Okay, dia macam first time jumpa ni. Memang nampak macam banyak benda nak buat ni. Apa benda ni. Okay. Takpelah. Boleh ulang balik video saya tunjuk ni. Apa yang susah sangat. Kau klik lah dua kali ke belakang tu kan. Tidak ulang lah. Okay, terusnya. Kita pergi jawab untuk kaedah metrik yang bawah ni. Mungkin okay, A tadi dah selesai. Eh, tapi untuk mudahkan saya, saya tunjuk kat sini lah B eh. So kita ambil sahaja. Uh, 3, negatif 4. 1 eh. Ni tak ada tulis 1, negatif 2. Lepas tu XY. Lepas tu belakang dia 13, 6. Okay, ini basic. Kamu lah, kamu kena tahu kalau tak ingat juga, saya ingatkan balik lah. Ini nama dia bapa, ni anak, ini nama dia cucu. Okay, bapa mesti besarlah. Anak dia kecil sikit. Cucu lagi kecil lah. Agaknya lah. Okay, so kita tahu, ingat ni je lah. Bapak ni besar. Itu je. Yang kata balik. kalau anak dulu, baru bapa Salah lah semua nanti. Kat bawah ni semua salah. Okey untuk soalan ni so kita akan staykan saja. Ha ini wajib tulis x y. Okey ingatlah ni kat sini. Ha, ni wajib. Eh wajibun. Ha, wajib tulis ni. Lepas tu tulis sama dengan lepas tu kita akan pindahkan ni ke sebelah kanan so dia jadi songsang okay untuk nak jadi songsang kita dah pernah buat dah tadi sebenarnya kat atas ni tengok ni kan kita dah buat tadi ni songsang kan nampak kita buat ni ah ha, so nak mudah kerja, kau ambil sajalah daripada yang sini kalau soalan sama eh kalau soalan berbeza tak payah ambil lah buat barulah okey saya so ambil saja sebab sama sebab sama kat atas ni tengok betul-betul soalan tu Okay, seterusnya bila ni pindah sebelah dia jadi songsang. Kita kira balik lah. Lepas tu sebelah tu letak cucu dia. Okey selesai tu lah. Ni dah dapat makan lah. Okey lepas tu nak buat nak selesaikan. Okey ada macam-macam kaedah untuk darab ni. Ada guna kaedah buku teks. Ada guna kaedah roko. Eh, tapi saya biasa guna kaedah roko. Sebab dia lebih macam tersusun sikit. Tapi itu pula lah Masing-masingnya skill lah So kita akan darab depan dengan depan 4 akan jumpa dengan 4 dapat And 4 akan jumpa 6 dapat 24 Ok tukar sikit pen lain Ok 3 darab negatif 2 Negatif 26 6 darab 3, 18 Negatif 1 Jumpa 13, dapat negatif 13 Ay, yang lupa Kaedah ni lah ha, Kita jumpa ni Ni depan Dia berjalan Ni berjalan Dia jumpa Di depan kan Dia jumpa dulu Macam tu lah 6 jumpa 4 Ok tu je ringkas Tak nak cerita panjang-panjang lah So negatif setengah Kita ambil lah Kita turun je bawa Ok 24 tolak negatif 24 negatif 2 18 tolak 3 Dapat 5 ke Okey, selesai situ So kita dah harapkan sahaja Satu Lima per Dua lah kat situ Lepas tu belum lagi selesai kat sini Kena bentang kan lah okay. Baru betul lah kat sini baru dapat markah Eh, selagi mana kamu tak bentang yang bawah ni Kamu tak dapat markah lah eh, Kat sini saja belum betul lagi. Kamu kena bentar lah. X. Nah ikutlah X atas, Y bawah. Okay, so bila soalan macam ni, ni nama dia boleh kita katakan sama linear serentak lah. Eh, kita boleh guna kaedah yang guna kalkulator tu untuk semak. Kita pergi ke equation. Eh, kalau ada kalkulator biasa, nama dia unknown eh. So kita semak sajalah. Kita masukkan saja negeri 3 4 13 satu Negatif dua Enam So kita akan keluar dapat jawapan dia Satu betul Satu lagi negatif lima per Dua okay bila dah betul macam ni, baru kita ada confidence sikit. Kan? Ada jawapan. Eh, boleh gunalah untuk semak. Okay. Size tu. Okay, itu saja kot. InsyaAllah.